Kalau kita tiba kita tiba ya. Okey boleh. Yang penting kau print ke? Kau pin kan dia. Okey. Janganlah kena pin. Orang pin kan ada. Kata resi. Aku akulah duduk bawah. Aku duduk bawah. Aku duduk bawah. Uyo. Kau pergi 3. Kali keluar 3-3 baik. Satu naik twin satu naik twin. Tau. Dua tau kau pergi. One more. Ada seorang je. Okay, dek. Stop buat last. Stop. Cuma macam. Oh, rajong. Tak mani. Tak twin eh? Okay, naik twin. Adun. Mana? Ah, tu? Twin. No. Unit A. Ya, babi tu dia duduk situ. HP dia 9 ni. Aku spare rifle ni. Betul lah nak. Gagubi. Ada ni ada, kat atas dia ada. Twin. Ramai kagu B. Boleh aku pushing. Dek kagu A pushing. Dek. Top. Twin B ada. Kagu B. Wood ada satu tau. Itu kan dekat tribok responder satu. Kagu A. Ya Allah, wood. Dia push. Dek kagu A. Ada, so far tak. Kena dapat. Dead. Satu pun dekat ni juga, direct A. Yang ni. Aku rasa dia nak top. Top pada ni kan, clear kan? Aku jarang lah masuk A. Sofa. Masuk. Dia jarang masuk A. Dia tak ada bakat dengan A. Tak ada bakat dah, babi tu. Tak ada. Wood pushing. 20. Headshot. Wood, ada one more. Aku dengar kak Gubi dah push lah. Tak down, tu aku. Dekat kagu . Mission accomplished. Lemah je. Mati. Oh, itu. Dua dah tu. Jaga dah. Dua dah tu. Pick aku tiga dah keluar dah. Ada. Bom Mohamad, kanan kau. Buta, bodoh aku dah kena buta. Kagu B rapat kanan. Ya Allah. Kanan kau satu, top satu. Window satu. One more. Top eh, dah sampai. Spiral, dah keluar. Kanan kau. Woi, dah try. Aku budak fly tu. Aku try. Kan mau Mak Dan pin lah Mak Dan. Pudiknya Mak Dan. Wow. Kat tin up.
Twin A, Twin B. Twin, Twin. Kau buat dan buat bodoh siapa buat dan. Kau bunuh kat mana sih? Top, dua-dua, twin dua-dua. One, one more. Twin B. Eh, turun, saya nak cakap dia turun. Mili dan, lepas ni dan. Otak ni, kat Twin Twin. Bodoh jawatan. Bodoh dia dah duduk slow walk lah tu. Alamak aku pula kena pundek tu. Aku B eh, dua. Tak push. Tak pushing. Kanan kau, kanan kau Mus. Tak payah Mus, tak payah Mus. Tak payahlah Mus. Sorry aku tak boleh swipe banyak. Kan kau dah tahu kenapa. Tak ada tag pun tak ada. Aku tak boleh swipe banyak. Ye ye ye, okey okey okey. Aku saja. Suruh Jenny stop ah. Eh, tak. Okey, dia suruh put stop. Okey. Hey. Ada top rapat kiri. Dua top yang Capri. Jom. Top spare lah. Rifle mun. Rifle. Top fire dia. Spare. Dia lompat. Eh, ada claimer masuk pak. Aduh sakit je. Eh dalam aim Mus, aku ikut aku babi nge Mus. Kau memang babi bodoh Mus. Dalam A, belakang, pintu belakang. Top satu. Atas satu. Okey dalam A last. Ada Mus. Masuk je Mus, pistol. Mana ada gila? Ada. Oh pandai-pandai, dah mati dah gila. Oh tu dah mati je tu. Tak lah, tengok apa. Sofa kumpul. Mana bola babi? Tengok je entrance. RM1 dan. Sofa. Lu VIP 50 ke? Nice. Basic bro. Basic. Okey. Ya mama jemaah Tak nak aku cari kau babi. Aku dah ajak. Aku dah follow aku. Aku cari ajak pakai rifle lagi. Kargo A ni ada. Atas ada twin A. Hidup. Eh ada kat sofa one. Pabelo. Sofa mana? Kargo B. Hai Adan. Tak tahu ni. Dia lawan kiri jumper kot, silap kot. Oh, kau jumper. A. Tok. Aku bitter. Dalam A satu. Oh, tu claimer. Ya Allah, entrance. Dia masuk dalam A. Okay, top left. Kanan kau. Respon. Rapat sikit je, respon ni. Dia perih lagi masa depan. Tu sini je. Tu. Oh, tepek.